Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada video yang lepas saya ada menceritakan mengenai 4 jenis AI dari segi functionality dia. Pada video kali ini saya nak menceritakan mengenai 6 types of domain AI. Domain ni kita boleh katakan aplikasi AI lah, dan boleh dikatakan area research dalam AI. Yang pertama adalah machine learning, satu area yang memberi keupayaan untuk mesin ataupun software belajar. Kalau kita tengok belajar kat sini, kalau tengok dari dulu, kalau kita buat program contohnya, kita selalu buat program dan kita masuk data dan dia akan keluarkan result. Itu cara kita buat programming lah. Tapi machine learning dia terbalik. Kita ada data dan kita ada result, tapi kita nak dia belajar cara buat programming kan. Dia bagi rules kat kita supaya kita boleh apply kat tempat lain. Secara kita boleh katakan machine learning ni digunakan dalam banyak area lah. Contoh kita dekat Google Map kan, nak predict area kan, dia memerlukan data yang besar kan, nak predict berapa nak sampai, jalan mana kan. Ini salah satu area lah. Machine learning ni dia belajar untuk ada kegunaan dia kan. Contoh macam kita nak predict sesuatu, kita nak groupkan sesuatu kan, bahagikan, pecahkan, kita nak identify sesuatu, so kita akan guna machine learning lah. Domain yang kedua adalah deep learning kan. Deep learning ni pun perkataan yang sangat famous sekarang, yang boleh dikatakan deep learning ni salah satu top keyword lah dalam AI ni kan. Dan banyak orang confuse kan, AI, machine learning, deep learning ni kan, apa hubungan dia kan. Nak mudah cerita, AI ni besar kan. Dalam AI ni ada machine learning, dan subset dalam machine learning ni ada deep learning. Jadi apa special sangat deep learning kan, dan apa dia beza dengan machine learning kan, kenapa nak pecahkan dia. So basically deep learning ni dia menggunakan neural network, yang di mana dia replicate kita punya neural system dalam otak kita kan, dalam sistem saraf kita. Kalau kata rasmi dia panggil ANN, Artificial Neural Network. Neural network ni dia punya menarik dia, kalau kita bagi maklumat input dan output, dia cuba belajar relationship between tu. Contoh macam kita manusia baby je, dia belajar kucing. Tengok kucing ni, kucing ke tak, anjing ke tak kan, sama dengan ular ke binatang apa pun kan. Kita tak perlu explain kat dia, kucing macam ni, anjing macam ni. So awal-awal masa kecil dia just tahu, kucing nampak macam ni, anjing nampak macam ni. So dia classify ni, dia learn ni, pertengahan dia semua dia sendiri, dia tahu macam mana nak bezakan kucing dengan anjing. Sebab tu lah deep learning sekarang ni sangat boom, sebab tak banyak kerja kita boleh buat, dan kita just masuk data banyak je, dia belajar sendiri. Domain yang ketiga adalah NLP, dia panggil Natural Language Processing. Ini adalah satu keupayaan di mana mesin faham cara kita berkomunikasi, faham kita punya cara percakapan. Kalau kita tengok banyak aplikasi dah, Alexa kan, Google Home, Cortana kan, semua dia faham cara kita bercakap. Tak kira lah bahasa kan, dia ada ikut bahasa jugalah kan. Bahasa English ni memang main lah, terlalu banyak library dan research. Bahasa-bahasa lain yang major pun cover kan. Macam mana komputer dia decode kita punya language dan understand, kemudian make sense lah. Kalau kita tengok chatbot pun, kalau kita masuk ayat lebih kurang pun, dia dapat detect kita punya intention kan, dan bagi jawapan yang sesuai. So ni area-area ni, NLP ni sedang berkembang lah kan. Dan kalau kita tengok, bukan saja bercakap, teks, dan sekarang mesin pun boleh bercakap kan, dengan very natural. So semua area ni adalah area NLP. Domain yang keempat adalah robotics lah. Robotics ni, kalau siapa belajar robotics tahulah kan, robot ni memang dia memerlukan programming untuk control dia. Walaupun dia ada arm, walaupun dia ada mekanisme mechanical yang boleh bergerak, akhirnya dia perlukan something untuk control, macam otak kita lah. So kebanyakan yang dulu kita akan pakai control teori, kita pakai programming untuk boleh gerakkan dia kan. Tapi penggunaan AI dalam robotik pun banyak lah kan. Macam mana nak bagi robot tu belajar daripada pengalaman dan selesaikan masalah sendiri. Dan contoh macam Sophia ke, dia boleh berkomunikasi. Ada juga robot-robot macam dalam industri kan, yang buat kerja kan. So dia orang pun dia ada AI untuk learn macam mana nak buat kerja yang paling efisien, bekerjasama antara masing-masing kan. So semua ni area ni adalah aplikasi AI dalam robotik. Dan domain kelima adalah expert system. Expert system ni sebenarnya sangat lama berbanding dengan machine learning. Sebab dulu machine learning ni dia boom sebab big data kan, dan komputer power kita naik. So dulu dia orang guna AI ni banyak dalam area expert system. Kalau tengok chatbot yang pertama nama Eliza pun adalah expert system. Dan research lama dalam perubatan, ada satu sistem ni nama dia MySyn, yang
yang orang guna dalam medical lah. So expert system ni basically dia cuba nak mimik balik expert punya cara buat decision. So selalunya nak masuk dalam knowledge dalam komputer ni susah lah. Selalunya yang lama-lama dia akan guna scoring dan markah kan untuk value input dan knowledge. Dia tukar knowledge expert tu dalam bentuk scoring masuk dalam sistem, dan bila masuk something information dia cuba replicate based on apa yang expert akan buat. Dia akan bagi markah dan buat decision making based on that lah. Expert system dulu-dulu ni dia very narrow lah, tak boleh guna secara luas sebab dia akan clash dengan knowledge, dan dia tak sesuai untuk handle case complicated. Very banyak limitation lah. Salah satu area yang saya juga dulu pernah buat research dalam ni, memang banyak limitation banding dengan deep learning yang sekarang kita boleh extract banyak lagi know-how daripada data. Okay, area yang keenam, iaitu area terakhir, ia adalah fuzzy logic. Fuzzy logic ni adalah teori yang lama jugalah, around 1965. Yang famous adalah Dr. Zadeh, yang saya pernah jumpa dia dulu lah masa dekat International Conference. Kalau kita fikir apa tu fuzzy logic, secara simple kalau kita tengok traditional logic ni dia ada kosong dengan satu, panas atau sejuk, macam tu lah, dekat atau jauh kan. So semua ni dijadikan kosong satu. Fuzzy logic ni dia tambah gradient lagi, maksudnya dia ada area macam kalau panas sikit, panas sangat, suam, sejuk sikit, sejuk sangat. So dia tambah gradient supaya dia boleh buat calculation based on macam mana human buat. Kita human, kita buat decision based on satu environment yang kita tak tahu sepenuhnya, tapi kita kena buat decision juga. Badan kita pun kita tak akan boleh detect suhu dengan tepat kan. Contohnya sekarang suhu 36.5, kita rasa panas, sejuk. So based on konsep tu, based on fuzziness tu, kita kena buat decision. Kalau betul-betul research fuzzy ni menarik, dia banyak area yang diguna, sampai image recognition. Kalau kita tengok fuzzy control kan, banyak digunakan dalam periuk nasi ada kan, dalam automatic braking system. Sebenarnya fuzzy teori ni dah banyak digunakan lah, sebab dia simple dan useful. Kita tak payah faham segala sistem tu, kita just guna information yang fuzzy tu, kita buat decision. Kita just create dia punya, dia panggil membership function tu, kita masukkan ke dalam sistem kan. Sama dengan expert system sebenarnya, kita masukkan expert tu dalam information ataupun knowledge tu dalam bentuk yang fuzzy ke dalam sistem, dan sistem tu boleh proses informasi yang fuzzy. Dan research area ni tak banyak sangat orang buat. Lepas tu macam saya dulu pernah guna possibility theory, lepas tu ada juga research yang mengenai belief network, yang cabang-cabang daripada fuzzy ni lah, yang saya rasa dia lebih dekat dengan cara otak kita proses. Kalau kita tengok 6 domain ni dia nampak berasingan, tapi sebenarnya dalam research banyak gabung lah, macam saya cakap tadi, fuzzy gabung dengan expert system, dan deep learning gabung dengan robotik. So dia sebenarnya gabung, tapi untuk memudahkan faham, kita first ingat 6 cabang ni. Okey, setakat ni dulu. Kita jumpa dalam video yang akan datang mengenai machine learning. Assalamualaikum dan salam sejahtera.